Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Memperkenalkan ibu saya, Samsiah binti Haji Ismail, dan saya sendiri, Nur Aimi Amliana binti Ahmad, yang merupakan pengusaha bersama Siti Sarjana Mamu Enterprise, dan kami memfokuskan kepada produk homemade bakery. Siti Sarjana Mamu Enterprise sudah beroperasi sejak tahun 2010 sehingga kini. Kami menerima pertubuhan daripada pelbagai majlis seperti majlis hari jadi, majlis kerajaan dan majlis perkahwinan. Kami juga menerima pertubuhan mengikut cita rasa pelanggan dari segi bentuk, dekorasi dan tema majlis yang pelanggan inginkan. Alhamdulillah, setakat ini kami dapat maklum balas daripada pelanggan, menyatakan mereka berpuas hati terhadap apa yang kami hasilkan. Kepada pelanggan yang ingin membuat tempahan, boleh hubungi kami di talian 016-7724-929 atau boleh ikuti kami di Facebook page Saudana Makmur Enterprise dan Instagram Saudana Makmur.